Assalamualaikum, what is up guys? Apa khabar semua? Kembali bersama saya Azman Jufri dalam episod terbaru untuk siri Kerimut Luqman Hakim di FIFA 21. Jadi apa khabar semua? Selamat menyambut Ramadan kepada semua yang sedang menonton. Pastikan anda berpuasa dan tekan butang loceng untuk kita punya channel ini dan pastikan anda subscribe kerana kita akan membawakan episod-episod terbaru untuk siri Kerimut Luqman Hakim. Ya, di sepanjang bulan berpuasa ini kita masih lagi akan bersiaran. Jangan risau, kita tetap akan upload. Cuma untuk raya nanti saya tak pasti kita akan buat tetap. Tapi buat masa sekarang ini, untuk sepanjang bulan puasa kita masih teruskan siaran Kerimut Luqman Hakim ini. Jadi kepada anda yang sedang berpuasa, jangan lupa pastikan anda baca Quran malam pergi tarawih. Dan yang paling penting, pastikan anda bersahur. Bagi tadi sahur ke tak tu? Alright, jadi untuk perlawanan kita pada hari ini, aksi episod kita hari ini, kita akan mulakan dengan saingan UEFA Champions League. Pertemuan di antara pasukan Liverpool bertemu dengan Slavia Praha. Ini merupakan berkemungkinan adalah satu tugasan yang mudah untuk pasukan Liverpool. Namun seperti biasa, saya suka untuk berpesan, kita tidak boleh berpuas hati terlalu awal kerana untuk siri Kerimut Luqman Hakim ini, walaupun pada musim yang lalu kita telah menyaksikan Luqman Hakim bersama dengan pasukan PSG telah ditewaskan oleh pasukan yang kita tidak sangka akan berjaya menewaskan pasukan PSG di round of 16. Jadi untuk pasukan Liverpool, ada 5 pemain yang mempunyai masalah yellow card dan pasukan Liverpool masih lagi dengan masalah daripada Jurgen Klopp. Saya rasa ini sebenarnya isu programming kot. Sebab kalau ikutkan dengan PSG last season pun kita ada masalah yang sama, di mana manager meletakkan pemain di posisi yang aneh-aneh. Jadi saya tak rasa itu adalah masalah manager, sebab pada untuk FIFA ni dia dah buat simple programming, simple coding untuk bagi manager tu at least dia manage team lebih kurang macam dia buat in real life. Tapi bila kita masuk ke remote ni, bermula daripada masa kita main dengan PSG, saya perasan manager agak pelik dia punya style of management. Luqman Hakim, ini merupakan peluang untuk pasukan Liverpool. Thomas Partey menerima hantaran daripada Luqman Hakim sebentar tadi. Ini dia rembatan daripada Thomas Partey, memberikan peluang untuk Sadio Mane. Counter attack yang cukup berbahaya daripada pasukan Liverpool. Kini Sadio Mane kembali menjaringkan gol bersama dengan pasukan Liverpool dalam UEFA Champions League. Gol di minit awal perlawanan hasil counter attack yang cukup mengejutkan. Namun seperti yang kita sudah maklum, ini adalah merupakan taktikal dan senjata utama pasukan Liverpool, counter attack. Itu dia, Luqman Hakim berjaya merampas bola dengan mudah daripada pertahanan pasukan Slavia Praha. Luqman Hakim kini mempunyai peluang untuk mencuba rembatan daripada Luqman Hakim. Terkena palang kali ini. Kembali bersama dengan Luqman Hakim. Percubaan kali kedua kali ini ditolak keluar pula oleh goalkeeper pasukan Slavia Praha. Detik-detik yang mencemaskan di hadapan gawang pasukan Slavia. Kita saksikan lagi sekali cubaan kali kedua daripada Luqman Hakim. Berjaya ditepis keluar oleh goalkeeper. Sepakan penjuru diberikan kepada pasukan Liverpool. Luqman Hakim seperti biasa menanti di luar kotak penalti, menunggukan bola muntah. Namun sepakan penjuru yang kedua akan diberikan kepada pasukan Liverpool. Oh, itu dia wave daripada penyokong pasukan Slavia Praha. Jadi sepakan penjuru kedua untuk pasukan Liverpool masih lagi gagal untuk menepati sasaran. Tandukan daripada Gomez memberikan sepakan gol kepada pasukan lawan. Kita saksikan lagi sekali bagaimana tandukan yang sangat kurang kemas daripada Gomez. Jadi seperti yang kita janjikan dan saya maklumkan semalam, hari ini kita akan melihat berapakah kedudukan dan stats terbaru untuk pemain-pemain dalam English Premier League dan juga untuk UEFA Champions League. Kita akan tengok selepas tamat perlawanan ini. Jadi pastikan anda stay tune sehingga ke penghujung episod ini untuk melihat hasil daripada performance Luqman Hakim setakat ini sepanjang musim bersama dengan Liverpool. Itu dia tandukan keluar oleh Marcus Llorente, memberikan security kepada pertahanan pasukan Liverpool. Luqman Hakim cuba untuk menghantar bola kepada Sadio Mane, namun hantarannya berjaya ditepis mudah oleh barisan serangan pasukan
Slavia kini mereka mengawal keadaan, cuba untuk menyerang pasukan Liverpool. Berjaya merampas semula bola, Luqman Hakim mencari hantaran, mencari pemain Liverpool yang mampu untuk menerima bola hantaran daripada Luqman Hakim. Kini Tsimikas, hantarannya kepada Mohamed Salah berakhir offside. Luqman Hakim menyerahkan bola kepada Gomez. Gomez yang kini semakin kerap bermain selaku midfield, kini menyerahkan bola kepada Luqman Hakim. Jaringan kedua daripada pasukan Liverpool dijaringkan oleh Luqman Hakim di minit ke berapa tadi? Tak sempat tengok. Dan jaringan yang cukup memeritkan bagi penyokong pasukan Slavia Praha di hadapan penyokong mereka sendiri. Kita saksikan bagaimana hantaran-hantaran yang cukup mengelirukan memberikan ruang kepada Luqman Hakim untuk berlari dan melepaskan diri daripada cengkaman dan bayangan pertahanan pasukan Slavia Praha, akhirnya memberikan jaringan kedua untuk pasukan Liverpool. Luqman, cantik kerjasama di antara Luqman dan Thomas Partey. Ini Virgil van Dijk kepada Sadio Mane. Luqman Hakim mencari hantaran memberikan bola kepada Tsimikas, namun berjaya kali ini ditepis dan dipintas hantaran daripada Luqman Hakim. Kekasaran daripada Luqman Hakim nampaknya sedikit tidak sabar dalam cubaannya untuk merampas bola daripada pasukan lawan. Itu dia, Luqman Hakim menerima hantaran daripada Gomez. Kini Mohamed Salah. Salah, percubaan daripada Mohamed Salah. Rembatan kaki kiri yang cukup-cukup berbisa daripada pemain Mesir ini. The Egyptian King kembali menjaringkan gol untuk pasukan Liverpool di pentas UEFA Champions League. Ketiga-tiga trio utama yang cukup berbisa untuk pasukan Liverpool ini telah menjaringkan gol untuk setiap daripada mereka. Rembatan yang tidak memberikan peluang kepada goalkeeper pasukan Slavia Praha untuk bertindak, memberikan jaringan ketiga untuk pasukan Liverpool. Jadi itu dia tiupan whistle penamat untuk separuh masa pertama yang cukup mengecewakan bagi pasukan Slavia Praha. Namun untuk pasukan Liverpool, ini adalah satu perlawanan yang harus mereka gunakan sebaik mungkin untuk mendapatkan momentum. Kedudukan 3-0 di separuh masa pertama. Kita teruskan ke separuh masa yang kedua. Bang, subscribe. Jadi pertukaran pemain dilakukan oleh kedua pasukan. Kali ini Paul Pogba akan dibawa masuk menggantikan Tsimikas di bahagian kanan midfield. Jadi ini merupakan kali kedua berturut-turut untuk episod Siri Kermon ini kita dapat menyaksikan penampilan daripada Pogba untuk pasukan Liverpool. Itu dia hantaran daripada Pogba mencari Luqman Hakim. Akhirnya Luqman Hakim gagal untuk memanfaatkan hantaran daripada Paul Pogba. Mohamed Salah. Ini Luqman Hakim kepada Paul Pogba. Gomez. Luqman Hakim kini meluru masuk ke dalam kawasan yang cukup berbahaya untuk pasukan Slavia Praha. Mohamed Salah. Luqman Hakim hantaran mencari Paul Pogba. Oh, Paul Pogba berjaya menghantarkan bola ke bahagian tengah kotak penalti. Dan Luqman Hakim akan dikeluarkan untuk perlawanan kali ini. Cukup, kata Jurgen Klopp. João Pedro akan menyertai perlawanan dan kita akan simulate the rest of the match. Dan keputusan 3-1 dengan jaringan di minit ke-76 daripada Lingard untuk pasukan Slavia Praha. Bukan Lingard, Lingard, macam mana tak sebut. Jadi seperti yang dijanjikan, kita akan menyaksikan kedudukan penjaring terbanyak untuk English Premier League bagi musim kali ini setakat ini. Penjaring terbanyak untuk English Premier League setakat ini adalah Nketiah bagi pasukan Southampton dengan 7 jaringan dan Luqman Hakim di tempat yang keempat dengan 6 jaringan. Sadio Mane juga dengan 6 jaringan di tempat yang kedua. Jadi Luqman Hakim, Ansu Fati dan Sadio Mane berkongsi 6 jaringan. Jadi untuk top assist masih lagi Luqman Hakim di tempat pertama, tetapi untuk tempat kedua adalah Marcus Rashford dengan 5 assist. Clean sheet terbanyak setakat ini adalah untuk pasukan West Ham United daripada Pickford dengan 6 clean sheet. Sama juga dengan pasukan Liverpool di tempat kedua dengan 6 clean sheet. Jadi untuk UEFA Champions League, penjaring terbanyak adalah Kaufman daripada pasukan Strasbourg. Ini adalah pasukan yang sebenarnya cukup memberikan kejutan untuk pasukan PSG di dalam Ligue 1 dalam musim yang lalu. Nampaknya mereka meneruskan prestasi cemerlang mereka untuk UEFA Champions League nampaknya untuk musim kali ini. Di tempat yang kedua adalah Lozano daripada pasukan Napoli dengan 4 jaringan. Carranza di tempat yang ketiga juga
daripada pasukan Strasbourg. Lingard di tempat yang keempat yang baru saja menjaringkan gol bertemu dengan pasukan Liverpool. Lukman Hakim tidak kelihatan dalam senarai top 15 kerana Lukman Hakim menduduki tempat ke-16 dengan hanya 3 jaringan setakat ini. Namun ada ramai player yang berkongsi 3 jaringan untuk UEFA Champions League. Yang paling tinggi ada Klaassen di tempat yang kelima untuk pasukan Ajax. Jadi untuk UEFA Champions League, untuk EPL, sedunia Lukman Hakim masih berpeluang untuk menjadi penjaring terbanyak. Untuk assist pula, Coutinho di pasukan Napoli mempunyai 3 assist untuk dirinya dan Harry Kane di pasukan Tottenham Hotspur juga 3. Sehinggalah ke Reina untuk pasukan Dortmund dengan 3 assist juga. Jadi tanpa membuang masa, kita teruskan ke perlawanan yang seterusnya. Untuk EPL, pasukan Liverpool bertemu dengan pasukan Wolves. Bang, subscribe bang. Subscribe, Kalender English Premier League diteruskan. Kali ini kita akan beraksi di Molineux Stadium. Pertemuan di antara pasukan Wolverhampton bertemu dengan pasukan Liverpool. Jadi kali terakhir Lukman Hakim bertembung dengan pasukan Liverpool, Thomas Muller adalah merupakan pemain yang beraksi bersama dengan mereka. Jadi kita akan saksikan sebentar lagi adakah Thomas Muller masih akan bersama dengan pasukan Wolves. Jadi Lukman Hakim ini merupakan campaign to remember. Dijangkakan Lukman Hakim akan berjaya menjaringkan sehingga 29 gol dalam musim kali ini menurut statistik daripada English Premier League. Namun adalah menjadi tanggungjawab Lukman Hakim untuk merealisasikan statistik tersebut dan berkemungkinan kita berpotensi untuk menjaringkan lebih daripada 29 sekiranya Lukman Hakim kekal tidak injured sehingga ke penghujung musim. Jadi ini ada barisan pemain untuk pasukan Wolves. Morgan Gibbs-White dan Phil Foden di barisan pertengahan. Marco Asensio, Arkadiusz Milik dan Neto akan berada di bahagian hadapan. Tiada Thomas Muller di dalam pemain pasukan Wolves, hanya Florian Muller, iaitu goalkeeper mereka. Jadi nampaknya Thomas Muller berkemungkinan telah pun retired ataupun berpindah ke pasukan yang lain. Jadi sebentar lagi kita akan menyaksikan ini dia kesebelasan utama pasukan Liverpool. Adakah Jurgen Klopp masih lagi akan menggunakan formasi yang aneh 4-3-3 dengan meletakkan pemain di luar posisi mereka? Nampaknya masih lagi mabuk. Jadi ini dia kesebelasan utama pasukan Liverpool. Paul Pogba akan berada dalam bangku simpanan. Kita masih lagi menantikan Paul Pogba. Belum berpeluang untuk beraksi di minit awal perlawanan. Jadi tanpa membuang masa, kita bakal menyaksikan aksi pertemuan di antara pasukan Wolves bertemu dengan pasukan Liverpool. Thomas Partey, kini Mohamed Salah mencari Lukman Hakim. Lukman Hakim berjaya mencipta ruang untuk dirinya sendiri dengan larian yang cukup berbahaya. Lukman Hakim, jaringan melalui rembatan kaki kiri. Sekali lagi hantaran daripada Mohamed Salah. Buat apa tu? Jadi kita saksikan lagi sekali bagaimana hantaran daripada daripada Mohamed Salah berjaya membebaskan Lukman Hakim dan mudah sahaja merembat masuk bola dengan rembatan kaki kirinya menewaskan goalkeeper pasukan Wolves. Kedudukan sekarang Liverpool 1 gol di minit awal perlawanan, Wolves 0. Cantik kawalan daripada Lukman Hakim. Sedikit ambitious Lukman Hakim sebentar tadi. Itu dia Lukman Hakim merantau bola kepada Mohamed Salah. Kini Mohamed Salah berpeluang untuk menjaringkan gol. Salah. Kini peluang Lukman Hakim pula, gilirannya untuk menghantarkan dan memberikan peluang bagi Mohamed Salah menambahkan jaringan dengan hantaran yang cukup bijak daripada Lukman Hakim. Kali ini Mohamed Salah pula memberikan hukuman kepada pertahanan pasukan Wolves. Adakah pasukan Liverpool akan kekal meneruskan prestasi mereka seperti perlawanan yang lalu? Hanya tinggal Sadio Mane sahaja yang belum menjaringkan gol. Hakim menunggu di luar kotak penalti, menantikan bola muntah. Kini Lo Celso hantarannya menemui kepala Sergei Milankovic-Savic. Jaringan melalui sepakan penjuru pertama untuk pasukan Liverpool dalam musim kali ini. Pemain tinggi lampai yang mempunyai advantage dalam aerial battle menggunakan sebaik mungkin advantage-nya untuk menanduk bola masuk dan menewaskan goalkeeper pasukan Wolves sekali lagi. Adakah ini akan menjadi satu blowout yang bakal memalukan pasukan Wolves di hadapan penyokong mereka sendiri? Cantik tackle daripada Lukman Hakim. Berjaya membawakan bola kembali dalam kawalan pasukan Liverpool. Lukman Hakim. Dijatuhkan dalam kotak penalti. Lukman Hakim nampaknya
Tapi tiada tipper whistle diberikan oleh pengadil perlawanan. Jadi Lukman Hakim menantikan hantaran percubaan daripada luar kotak penalti. Terlalu tinggi, Lukman Hakim gagal untuk menenangkan dirinya sebelum merembat bola tersebut. Sadio Mane, kini Lukman Hakim berlari mencari ruangan kosong untuk membebaskan diri. Hantaran daripada Sadio Mane. Lukman Hakim cuba untuk mencari Mohamed Salah namun gagal untuk menjumpai ruangan kosong. Kini hantaran kepada Sergio Des. Adakah tandukan bakal diberikan oleh pemain pasukan Liverpool? Namun tiada yang berjaya untuk menanduk bola tersebut masuk. Jadi 2 minit masa tambahan diberikan oleh pengadil perlawanan untuk perlawanan yang berkedudukan 0-3 berpihak kepada pasukan Liverpool setakat ini. Jadi ini merupakan satu lagi tugasan yang cukup cemerlang dihasilkan dan performance yang cukup-cukup membanggakan bagi pasukan Liverpool. 0-3 kedudukan di separuh masa pertama. Aksi di Molineux Stadium di hadapan penyokong pasukan Wolves menyaksikan wira-wira mereka, pemain-pemain mereka disembelih di tengah padang. Subscribe bang. Lukman Hakim menerima hantaran daripada Sadio Mane. Kini Lukman Hakim mencuba. Rembatannya mudah saja kali ini. Ditepis keluar oleh Patricio. Yang sering kali ditewaskan dalam perlawanan kali ini. Akhirnya berjaya menepis keluar percubaan daripada Lukman Hakim. Jadi Tsimikas dikeluarkan sama seperti perlawanan yang lalu. Untuk digantikan oleh Paul Pogba. Dan untuk sepakan penjuru kali ini, Lukman Hakim menunggu di luar kotak penalti. Adakah kali ini Paul Pogba tandukannya lemah, mudah saja dikawal oleh pertahanan pasukan lawan. Kini Thomas Partey mencari Mohamed Salah. Rembatan kaki kiri Mohamed Salah. Sekali lagi Patricio akhirnya bangun daripada tidur. Sekali lagi sepakan penjuru untuk pasukan Liverpool. Lukman Hakim kali ini tidak perlu menunggu bola muntah. Sekali lagi Sergei Milankovic-Savic menandung masuk. Bola hantaran daripada Lo Celso memberikan kedudukan 4-0 untuk pasukan Liverpool. Kita saksikan lagi sekali. Nampaknya seperti ulangan daripada separuh masa pertama. Tiada jawapan daripada pasukan Wolves untuk Sergei Milankovic-Savic dalam situasi corner kick. Tandukan yang begitu sukar untuk ditangkap oleh Patricio. Asensio yang cukup senyap dalam perlawanan kali ini. Hampir kesemua bintang pasukan Wolveshampton gagal untuk memberikan impak di hadapan penyokong mereka sendiri. Hasil dibenamkan oleh barisan serangan pasukan Liverpool. Itu dia Pogba. Passing yang sebenarnya tak perlu pun nak. Aduhai Pogba. Thomas Partey kepada Lukman Hakim. Lukman menyerahkan bola kepada Mohamed Salah. Ini peluang untuk menambahkan jaringan kelima untuk pasukan Liverpool. Mohamed Salah mengawal keadaan. Paul Pogba mencari Lukman Hakim. Jaringan yang mungkin akan tiba tidak lama lagi. Namun pertahanan pasukan Wolveshampton tidak mahu menambahkan jaringan ke atas diri mereka. Phil Foden mencari Neto namun hantarannya telah mengecewakan barisan serangan mereka. Jadi ini dia Lukman Hakim kali ini dikeluarkan ke minit ke-66 perlawanan. Perlawanan yang sudah pasti akan dimenangi oleh mereka. Nampaknya Jurgen Klopp sekali lagi mengeluarkan Lukman Hakim untuk merehatkannya dalam perlawanan untuk perlawanan yang akan datang. Jadi terima kasih kepada semua yang sudi menonton sehingga ke penghujung episod kali ini. Kita saksikan 2 gol berjaya dijaringkan oleh Clivett. 22 namun Liverpool sudah terlalu jauh di hadapan. So, dipastikan anda subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng kerana kita akan membawakan episod-episod terbaru untuk siri Kerimut Lukman Hakim. Sepanjang bulan Ramadan ini kita masih akan bersiaran. Dan selamat berbuka kepada semua yang menonton. So, my name is Azwan Jupri and I will see you guys again in the next episode. Assalamualaikum.